Kepsa Johara. Yeay, aku rasa yang ni lah rumah Ray yang aku nak tu, nak pindah tu. Eh, bukan lah. Ini lain lah. Tapi kita tengok lah dulu macam mana kan. Pasal dia punya offer, okay Ray, aku nak sewa ni. Kita masuk dalam. Bang. Cik, ini rumah ni untuk sewa ke, cik? Okay, you orang yang call ke tu? Yang call. Oh, dia. Okay, pertama sekali. Tunjuk dalam lah, senang. Okay lah, sekarang kita masuk dalam lah. Okay, masuk dalam. Eh, apa tu? Buka pagar. Oh. Ha, bukan kita masuk dalam lah. Okay, kita masuk dalam. Pulama! Dalam buka, terkejut saya. Baru buka pintu. Saya pulama tengok pintu cantik. Pintu cantik kan? Ha. Ini pintu kayu. Ha. Okay, dia buat daripada kayu jati. Apa dia jati diri? Dia dulu belakang muda lah ini pintu. Oh, iya ke? Ambil daripada dia punya camp belakang muda bawah sini. Oh, itu jadi nama jati itu. Diri. Jati diri. Ah, belakang muda. Okay, ini masuk dalam. Okay. Fuyo! Fuyo, yes. You baca tu tulisan kan? Fuyo, man. Fuyo. Budak-budak datang sini conteng lah ni. Oh, iya ke? Dah lama tak ada orang mah. Eh, nanti sewa you kena cap balik lah ni. Ha? Cap balik lah ni. Ah, tak apa. Ini kalau boleh you buat colour biru lah. Colour biru? Biru nampak awan sikit lah. Awan apa? Awan tanu. Dulu Hafiz mana tu sewa sini? Sini Hafiz tu. Oh, yo! Eric! Ya. Yeah. Tengok bilik lah. Okay, ini bilik. Eh? Afiq kecil sangat. Ini bilik air. Ini bilik air tak boleh besar-besar. Lari-lari. Bilik air tak boleh eh? Ini bilik air memang ada bor sahaja. Alamak. Bor. Betul bor. Apa yang duduk? Itu. Toilet bor. Okay, you family ke you bujang? Family ya? Family. I kasi discount sikit lah. Berapa? Monthly ini lebih kurang dalam RM3,000. Ha? Mami, RM3,000. Satu bilik, satu toilet, RM3,000. Satu bilik, RM1,000. Satu toilet, RM1,000. Satu itu kapak, mah. Okay, kau faham. Dia mau sewa, saya mau sewa juga. Okay, sewa atas dia lah. Eh, ada apa? Ini townhouse, mah. Berapa ribu? You mula sikit lah. Oh, mula sikit, bagus. Pasal you diabung dengan adik awang-awang. Awang-awang, kan? Saya angkat lu RM2,500 sudah. Kurang RM500 je. Atas tak ada bilik air. Itu mana bilik air? Lu pinjam, lah.